Saya nak tanya dengan Ustaz mengenai kulit bangkai yang telah disamak, yang telah suci. Kemudian tu dikeringkan, kemudian tu kita makan, boleh tak? Sebab di setengah tempat tu ada orang goreng kulit tu. Bismillahirrahmanirrahim. Istilah samak ataupun dabar, daripada segi syarak diistilahkan untuk kulit bangkai. Kulit bangkai ni dia adalah najis yang mungkin terhasil daripada binatang yang memang dia tidak boleh dimakan, seperti kulit beruang misalnya, ataupun daripada binatang yang boleh makan namun dia tidak mati melalui jalan sembelihan syarak. Dan untuk menjadikan ia suci, kita perlu mensamaknya atau mendabarnya sehingga ia betulkan menjadi suci. Soalannya, bolehkah kita makan? Gunakan kulit itu untuk sembahyang, boleh. Menjadikannya pakaian, boleh. Tetapi tidak boleh dimakan. Tidak boleh dimakan. Adapun keropok kulit yang orang makan tu, dia bukan daripada bangkai najis. Dia tu daripada, dia bukan daripada bangkai. Dia daripada lembu yang kita sembelih. Lembu yang kita sembelih tidak perlu disamak. Kulitnya, bulunya semua suci. Semua adalah suci. Kulit lembu lah selalu digunakan untuk membuat mungkin masak lemak kulit ataupun keropok kulit dan sebagainya. Maka hukumnya boleh dimakan. Kerana di sana, ia sebenarnya tidak perlu pun disamak. Samak ni hanya bicaranya untuk kulit bangkai. Kulit bangkai, apabila disamak, dia hanya memberi faedah, boleh digunakan sebagai pakaian, tetapi tidak boleh dijadikan sebagai makanan. Adapun kulit binatang yang disembelih mengikut hukum syarak, kulit tersebut boleh dimakan.